Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk Alkitab dan Fakta. Kadangkala, kita mendengar orang berkata, Alkitab tidak saintifik dan tidak berdasarkan peristiwa sebenar, jadi ia tidak dapat diterima. Antara orang yang mempercayai Tuhan juga, ada orang berfikir, adakah isi kandungan Alkitab adalah benar? Kerana tidak pasti, mereka tidak dapat percaya atau menerima ajaran-ajaran Alkitab. Jadi pertama sekali, mari kita lihat bagaimana Alkitab ditulis melalui buku 2 Timotius, bab 3 ayat 12. Memang, semua orang yang ingin hidup warak dalam Kristus Yesus akan dianiaya. Orang durjana dan penipu akan bertambah durjana, memperdaya serta diperdaya. Tetapi kamu mestilah terus berpegang kepada segala yang telah kamu pelajari dan yakini. Kerana kamu tahu daripada siapa segalanya telah kamu pelajari. Dan sejak kecil kamu telah mengenal kitab suci yang dapat memberimu kebijaksanaan untuk diselamatkan melalui iman dalam Kristus Yesus. Seluruh kitab suci apa diilhamkan oleh Tuhan dan berguna untuk mengajar, menegur, membetulkan, dan mendidik ke arah kebenaran. Tuhan mencurahkan Roh Kudus dan Dia sendiri menciptakan semua kitab suci. Ayat 16 sekali lagi. Seluruh kitab suci diilhamkan oleh Tuhan dan berguna untuk mengajar, menegur, membetulkan, dan mendidik ke arah kebenaran. Dengan demikian, tiap-tiap orang yang mengabdikan diri kepada Tuhan akan dilengkapi sepenuhnya untuk melakukan segala kerja yang baik. Kalian, Alkitab ditulis oleh siapa? Sini memberitahu kita dengan jelas bahawa isi kandungan Alkitab ditulis oleh orang yang diilhamkan oleh Roh Kudus Tuhan. Jika begitu, dari buku Kejadian sampai buku Wahyu, zaman-zaman adalah berbeza. Walaupun ada orang yang aktif pada zaman yang sama, kebanyakan mereka dari zaman yang berbeza. Semua isi kandungan yang ditulis dalam jangka masa yang lama, di bawah ilham Tuhan, adalah bersatu dan diramakan dengan jelas, tanpa perjenggahan. Walaupun nabi-nabi berasal dari tempat yang berbeza, pekerjaan yang berbeza, tempat hidup yang berbeza, dan wujud pada zaman yang berbeza, Tuhan menyediakan kita dengan jelas melalui Alkitab mengapa manusia datang ke bumi ini dan kemana kita akan pergi. Agar kita memahaminya, Tuhan menghantar nabi-nabi ke bumi pada setiap zaman. Seluruh kitab suci diilhamkan oleh Tuhan. Maksudnya, buku 2 Timotius bab 3 memberitahu kita dengan jelas bahawa semua kitab suci ditulis menurut kehendak Tuhan. Dalam versi TMV, buku 2 Timotius bab 3 seperti berikut. Semua yang tertulis di dalam Alkitab diilhami oleh Tuhan dan berguna untuk mengajar apa yang benar, untuk menegur dan membetulkan apa yang salah, dan untuk mengajar orang supaya hidup menurut kehendak Tuhan. 옳은 일을 행할 힘을 줍니다라고 이렇게 기록되어 있습니다. Pertama sekali, kita harus faham bahawa semua firman yang tertulis dalam Alkitab berasal daripada Tuhan. Semuanya tidak ditulis berdasarkan fikiran atau pendapat manusia. Apabila orang membaca buku kisah para rasul atau surat-surat perjanjian baru, mereka sering bertanya, bukankah itu hanya surat Rasul Paulus kepada gereja yang tertentu? Ada orang salah faham bahawa Alkitab dibuat dan ditulis oleh manusia. Namun, dari muka surat pertama sampai muka surat Alkitab yang terakhir, kita harus percaya bahawa Tuhan yang melihat segala sesuatu dari mula sampai kemudian telah meletakkan semua ajaran ini di dalam demi keselamatan manusia. Jadi, bagaimanakah sikap kita terhadap Alkitab? Kerana Alkitab mengandungi kehendak Tuhan untuk keselamatan, janganlah tanpa pendapat manusia
atau kurangkan firman Alkitab. Sesetengah bahagian Alkitab menyatakan kehendak Tuhan melalui sejarah, sesetengah menyatakan kehendak Tuhan melalui ramalan, dan sesetengah menyatakan kehendak Tuhan melalui surat-surat. Ada berbagai cara. Namun, kita tidak boleh lupa bahawa isi kandungan itu direkodkan dalam Alkitab oleh Tuhan untuk membantu manusia memahami Dia dan mencari kebenaran. Kerana orang tidak menganggapnya seperti itu, malah salah berfikir. Ini hanyalah tulisan manusia. Mereka mempunyai fikiran yang tidak rasional, yang memutarbelitkan kehendak Tuhan di seluruh Alkitab. Oleh itu, apabila masa berlalu, agama Kristian semakin merosot dan firman kehidupan Tuhan hilang di Eropah, Amerika Utara dan Selatan, serta semua negara di seluruh dunia, betul-betul menyedihkan. Mari kita lihat buku 2 Petrus, bab 3 ayat 14. Dalam bab 3 ayat 14 tertulis, "Kamu harus berusaha supaya kamu kedapatan tak bercacat dan tak bernoda di hadapannya dalam perdamaian dengan Dia. Anggaplah kesabaran Tuhan kita sebagai kesempatan bagimu untuk beroleh selamat, seperti juga Paulus telah menulis kepadamu menurut hikmat yang dikaruniakan kepadanya. Hal itu dibuatnya dalam semua suratnya. Dalam surat-suratnya itu, ada hal-hal yang sukar difahami, sehingga orang-orang yang tidak memahaminya dan yang tidak teguh imannya memutarbalikkannya bagaimana menjadi kebinasaan mereka sendiri. Mereka memutarbalikkan Alkitab dengan tafsiran yang licik. Dalam erti kata lain, mereka bagaimana? Mereka memesong. Apakah akibat mereka? Menjadi kebinasaan mereka sendiri, sama seperti yang juga mereka buat dengan tulisan-tulisan yang lain. Karena itu waspadalah, supaya kamu jangan terseret ke dalam kesesatan orang-orang yang tidak mengenal hukum, dan jangan kehilangan peganganmu yang teguh, tetapi bertumbuhlah dalam kasih karunia, dan dalam pengenalan akan Tuhan dan Juru Selamat kita, Yesus Kristus. Seperti yang kita lihat di sini, Alkitab tidak boleh ditafsirkan secara paksa oleh sesiapapun. Kita harus mendengar tafsiran Tuhan, yaitu pengarang asli yang mengarahkan penulisan Alkitab. Menurut buku Mika bab 4, apakah yang Tuhan kata akan lakukan apabila Dia datang ke Sion pada akhir zaman? Mari kita lihat ramalan itu dalam buku Mika bab 4. Buku Mika bab 4 ayat 1 tertulis, "Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir, gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana, dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, 'Mari kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub, supaya Ia bagaimana? Mengajar kita tentang jalan-jalannya.' Bilakah ini akan berlaku? Akhir zaman. Pada akhir zaman, Tuhan sendiri akan datang dan mengajar kita jalan-jalannya, dan supaya kita berjalan menempuhnya. Kita tidak mencipta doktrin baharu atau ajaran baharu. Alkitab mengajar kita bahawa memutarbalikkan firman Tuhan dengan penafsiran yang licik dan secara paksa adalah salah. Ayat 2 sekali lagi. Sebab dari Sion akan keluar pengajaran dan firman Tuhan dari Yerusalem. Pada akhir zaman, kita perlu belajar dengan Tuhan secara langsung. Sebab itulah buku Ibrani bab 9 ayat 28 tertulis bahawa Dia akan datang buat kali kedua untuk menganugerahkan keselamatan kepada orang yang menantikan Dia, bukan? Kalau begitu, bagaimanakah Tuhan yang datang buat kali kedua menjelaskan kewibawaan Alkitab? Dia berkata bahawa Alkitab bukanlah sesuatu yang dibuat atau direka, tetapi dalamnya tertulis fakta yang pasti akan berlaku. Orang berkata, "Saya mengakui kewibawaan Alkitab," tetapi mereka tidak menyebut Paskah yang dalam Alkitab, bukan? Mereka tidak menyebut hari Sabat, bukan?
Yesus berkata, bangsa ini memuliakan aku dengan bibirnya, padahal hatinya jauh daripadaku. Enyalah daripadaku, kamu sekalian yang mungkar. Dia menolak mereka seperti ini, bukan? Dengan bibir, mereka berkata, Alkitab ialah buku yang mesti dipercayai. Namun sebenarnya, mereka tidak percaya. Janganlah kita menjadi seperti mereka. Tuhan telah memberi kita Alkitab untuk membuka jalan ke syurga, untuk membetulkan semua perbuatan dan fikiran kita yang salah, serta membimbing kita ke jalan keselamatan. Bukan? Pertama sekali, marilah kita pastikan bahwa Alkitab adalah benar. Buku Ayub bab 26. Dalam Ayub bab 26, ayat 7 tertulis, Tuhan membentangkan utara di atas kekosongan dan menggantungkan bumi. Sini, bumi bermaksud planet bumi. Dia menggantungkan bumi ini pada mana? Pada kehampaan. Poin yang sangat penting di sini ialah bumi terapung pada kehampaan. Buku Ayub ditulis kira-kira pada 3.500 tahun dahulu. Tuhan memberitahukan keadaan bumi melalui Ayub pada 3.500 tahun dahulu. Hukum graviti yang berkata bahwa bumi terapung di dalam angkasa diketahui secara rasmi di seluruh dunia sekitar tahun 1687 melalui saintis bernama Newton. Kalau begitu, manusia sebelum itu berfikir bahwa bumi terletak di mana? Mereka percaya bahwa bumi terletak di atas gajah gergasi dan orang hidup di atasnya. Bumi adalah bulat. Bumi terapung di dalam angkasa. Ini adalah di luar imajinasi pada masa itu. Namun sekarang, bukankah semua orang percaya bahwa bumi terapung di angkasa? Sekarang, alat sains seperti satelit terbang di dalam angkasa dan menangkap gambar-gambar bumi. Tuhan sudah pun memberitahukan perkara ini melalui Nabi pada 3.500 tahun dahulu. Tetapi adakah manusia pada masa itu percaya? Dengan pengetahuan saintifik pada masa itu, manusia tidak dapat membayangkan bahwa tanah yang luas ini digantung pada kehampaan tanpa sebarang sokongan. Namun, apakah yang Tuhan katakan beribu-ribu tahun terlebih dahulu? Bumi digantung pada kehampaan. Ini membuatkan kita memastikan semula betapa benarnya firman Tuhan, yaitu semua rekod Alkitab, bukan? Alkitab mendahului sains seperti ini. Jadi manusia yang jahil tidak dapat memahami kehendak Tuhan dengan ilmu yang terhad. Sebab itulah sangat sukar bagi manusia pada masa itu untuk menerima kebenaran. Kita berkata, ada syurga yang kekal. Adakah Alkitab berkata bahwa ada syurga atau tidak? Namun orang tidak percaya. Kita berkata ada neraka. Mereka tidak percaya, bukan? Kerana mereka tidak percaya, mereka gagal mencari jalan ke syurga dalam Tuhan. Mereka tidak belajar cara-cara yang spesifik untuk melarikan diri dari neraka. Sangat kesian dan bodoh, bukan? Semua firman Tuhan adalah beribu-ribu atau berpuluh-puluh ribu tahun mendahului fikiran manusia. Tuhan telah memberitahukan semua kebenaran ini kepada manusia melalui Alkitab. Mari kita lihat buku Ayub, bab 36 ayat 24. Bab 36 ayat 24 tertulis, Engkau harus menjunjung tinggi perbuatannya, yang selalu dinyanyikan oleh manusia. Semua orang melihatnya. Manusia memandangnya dari jauh. Ayat 26. Sesungguhnya, Tuhan itu besar, tidak tercapai oleh pengetahuan kita. Jumlah tahunnya tidak dapat diselidiki. Ia menarik ke atas titik-titik air dan memekatkan kabut menjadi hujan yang dicurahkan oleh mendung dan disiramkan ke atas banyak manusia. Menarik ke atas titik air bermaksud air yang bertukar menjadi wap dan ditarik ke udara.
그것이 Dalam udara, 공중에서 ia memeluap 되어서 구름이 dan menjadi awan. 또 그것이 Kemudian turun ke atas bumi sekali lagi 쏟아지는 sebagai hujan. 물의 어떤 순환 과정을 Kita dapat melihat bagaimana Tuhan menggambarkan kitaran air dengan tepat. 그냥 Dalam buku Ayub bab 36, 공중에서 pada zaman apabila manusia berfikir 생각했던 그 bahawa hujan hanyalah air yang turun dari langit. 물의 순환 과정을 지금 설명을 지금 하고 계십니다. Dalam sains, manusia mulai berminat tentang kitaran air dan menyusun teori secara sistematik pada abad ke-17. 17세기라고 하니까 Jadi, firman Tuhan selalu beribu-ribu tahun mendahului pemahaman saintifik manusia. 앞서가고 있습니다. Jika Alkitab tertulis dengan cara seperti ini, maka kita harus menerimanya sebagai kebenaran dan percaya bahawa Alkitab adalah benar. Pada masa itu, orang pasti bertanya, bagaimanakah air naik ke langit? Aku tidak pernah melihat air naik. 그건 Tipu. 실 것이야. Tidak boleh percaya. 지지 않아. Kira-kira sampai abad ke-17, barulah perkara ini ditemui dan dibuktikan secara saintifik. 한 것이 Jadi, ini hanya kira-kira 400 hingga 500 tahun dahulu. 400~500년 정도 Namun, 됩니다. Tuhan sudah pun merekodkan ini melalui nabi-nabi pada 3.500 tahun dahulu, bukan? 오늘 Saya ingin berkongsi ini dengan Anda pada hari ini 성경에 기록된 adalah kerana semua yang tertulis dalam Alkitab memang adalah benar dan kita harus percaya. 그 당시 Pada masa itu, manusia mungkin tidak percaya. Namun apabila masa tiba, barulah semua orang menyadari ini memang benar. Alkitab memang merekodkan apa yang benar-benar akan berlaku. Hari ini, 비근한 예를 biar saya memberikan beberapa contoh yang dapat difahami. 드리도록 하겠습니다. Yesaya ialah nabi yang dipanggil kira-kira 700 tahun sebelum kedatangan Yesus. 이사야 Buku Yesaya bab 53 tertulis dengan sangat terperinci bahawa Mesias akan datang ke bumi 700 tahun kemudian. 아주 상세하게 기록하고 있습니다. Mari kita lihat buku Yesaya bab 53 ayat 1. Siapakah yang percaya kepada berita yang kami dengar? Sebagai taruk yang tumbuh di hadapan Tuhan dan sebagai tunas dari tanah kering. Ia tidak tampan dan semaraknya pun tidak ada sehingga kita memandang dia. Dan rupa pun tidak. Ia dihina dan dihindari orang. Nabi Yesaya meramalkan nasib seseorang yang akan muncul 700 tahun kemudian, bahawa dia akan dihina dan dihindari orang. Seorang yang penuh kesengsaraan, yang biasa menderita kesakitan. Ia sangat dihina, sehingga orang menutup mukanya terhadap dia. Dan bagi kita pun, dia tidak masuk hitungan. Ayat 4. Padahal penderitaan kitalah yang ditanggungnya, penyakit kitalah yang dideritanya. Selama ini, kita menyangka bahawa penderitaannya itu hukuman Tuhan baginya. Tetapi dia dilukai kerana dosa kita. Dia diseksa kerana perbuatan jahat kita. Kita diselamatkan kerana hukuman yang ditanggungnya. Kita disembuhkan kerana luka-lukanya. Dahulu kita semua seperti domba yang sesat. Masing-masing mengikut jalan sendiri. Tetapi Tuhan menjatuhkan hukuman kepadanya. Hukuman yang seharusnya dijatuhkan kepada kita. Tuhan membuat Nabi Yesaya merekodkan semua yang akan berlaku 700 tahun kemudian. Jadi adakah peristiwa ini betul-betul berlaku 700 tahun kemudian? Semuanya berlaku tepat seperti yang tertulis. Mari kita terus melihat. Dia diperlakukan dengan kasar, tetapi dia menanggungnya dengan sabar. Dia tidak membuka mulutnya seperti anak domba yang dibawa ke pembantaian. Tertulis bahawa semua ini akan berlaku disebabkan pemberontakan dan kejahatan kita. Ayat 8. Dia ditahan dan dihakimi, lalu digiring untuk dihukum mati. Tidak seorang pun mempedulikannya. Dia dihukum mati kerana dosa bangsa kita. Dia dikuburkan bersama-sama orang jahat. Dia dikebumikan bersama-sama orang kaya, walaupun dia tidak pernah melakukan jenayah dan tidak pernah berdusta. Dalam kehidupan Yesus, semuanya berlaku tepat
seperti yang diramalkan, tanpa satu tidak dipenuhi atau ditambahkan. Dia dikuburkan di dalam kubur orang kaya dari Arimatia yang bernama Yusuf. Juga, dia disalibkan dengan siapa? Dia disalibkan dengan dua penyamun di dua sisinya. Adakah dia disebat atau tidak? Adakah dia dihakimi atau tidak? Adakah dia ditikam atau tidak? Semua ramalan ini dipenuhi seperti yang tertulis. Jadi kita dapat pasti bahwa Alkitab memang mengandungi firman Tuhan yang ditulis terlebih dahulu untuk meramalkan peristiwa masa depan dengan tepat. Kita juga dapat pasti bahwa kata-kata ini bukanlah fiction atau apa yang ditulis dengan imajinasi seseorang. Bukan. Kita harus menganggap Alkitab sebagai mutlak. Jangan tambah dan kurangkan apa-apa daripada Alkitab. Karena ini ialah firman Tuhan. Tuhan telah membuat setiap rancangan keselamatan tanpa sifat-sifat 1% kesilapan. Jadi bagaimanakah kita manusia boleh berkata, ya harus seperti ini atau seperti itu? Sesungguhnya, Yesus memenuhi firman ini dengan tepat, seperti yang tertulis dalam buku Yesaya bab 53. Mari kita pastikan melalui buku Matius, bab 27, ayat 57. Menjelang malam, datanglah seorang kaya, orang Arimatia. Sini menegaskan orang kaya yang bernama Yusuf, dan yang telah menjadi murid Yesus juga. Ia pergi menghadap Pilatus, dan meminta mayat Yesus. Dan Yusuf pun mengambil mayat itu, mengapaninya dengan kain lenan yang putih bersih, lalu membaringkannya di dalam kuburnya yang baru. Kubur siapa? Kubur orang kaya Yusuf. Adakah ramalan yang tertulis dalam buku Yesaya bab 53 dipenuhi 700 tahun kemudian atau tidak? Ya, ia dipenuhi. Ada juga ramalan, dia dikuburkan bersama-sama orang jahat. Mari kita pastikan ini dalam buku Lukas bab 23. Buku Lukas bab 23 ayat 39. Seorang dari penjahat yang digantung itu menghujat dia. Katanya, bukankah engkau adalah Kristus? Selamatkanlah dirimu dan kami. Tetapi yang seorang menegur dia, katanya, tidakkah engkau takut, juga tidak kepada Tuhan, sedang engkau menerima hukuman yang sama? Sekarang menurut ayat 39, siapakah yang digantung? Salah seorang penjahat. Menurut buku Yesaya bab 53, Yesus mati dengan siapa? Dia dikuburkan bersama-sama orang jahat. Ada dua penyamun di dua sisinya. Seorang di sebelah kanan mengaku dosanya, berharap dapat diampuni. Dia berkata kepada Yesus, ingatlah akan aku apabila engkau datang sebagai Raja. Sebaliknya, kita dapat melihat penyamun di sebelah kiri. Dia memfitnah dan mengolok-olokkan Yesus. Akhirnya, Yesus betul-betul dikuburkan dengan orang jahat selepas dia mati dan ditempatkan di dalam kubur orang kaya dari Arimatia bernama Yusuf. Tuhan menjelaskan semua kerja Yesus Kristus yang akan muncul 700 tahun kemudian setepatnya melalui Nabi Yesaya. Jadi, kita tidak boleh mendengar kata-kata orang yang tidak beriman atau orang yang tidak percaya, tetapi perlu ingat bahawa Alkitab ialah firman Tuhan yang mutlak. Semuanya akan berlaku pada masa depan. Jika manusia pada 3.500 tahun dahulu mengetahui bahawa bumi terapung-apung di angkasa, mereka akan berasa takut. Namun, sains sekarang sudah membuktikan bahawa bumi memang terapung-apung di angkasa. Begitu juga, hari apabila Tuhan akan membenarkan kita melihat kewujudan syurga dan neraka dengan mata pun sudah dekat. Saya berharap tiada seorang pun akan memasuki api neraka yang abadi. Baru-baru ini, cuaca sangat panas, sangat derita, betul? Kehidupan seharian agak sukar, disebabkan suhu yang meningkat hari demi hari. Memikirkan seksaan di lautan api neraka buat selama-lamanya. Kita harus cepat membimbing semua orang kepada kebenaran, agar mereka menerima pengampunan dosa, serta keselamatan dan tidak pergi ke neraka.
Ini kerana semua kandungan yang direkodkan dalam Alkitab adalah benar. Meskipun Tuhan sudah memberitahu manusia tentang semua fakta ini, masih ada orang tidak percaya. Kalau aku mati, aku pergi neraka. Orang lain pun pergi ke sana. Jadi apa masalahnya? Mereka ialah orang yang paling kesian. Jadi, kita harus memahami isi kandungan Alkitab dengan betul dan percaya secara mutlak bahwa semua yang tertulis dalam Alkitab pasti akan berlaku. Mari kita buka buku Yohanes, bab 19. Ramalan dalam buku Yesaya bab 53 yang berkata bahwa Yesus akan ditikam dengan tombak juga dipenuhi. Buku Yohanes bab 19 ayat 33. Tetapi ketika mereka sampai kepada Yesus dan melihat bahwa ia telah mati, mereka tidak mematahkan kakinya. Tetapi seorang dari antara prajurit itu bagaimana menikam lambungnya dengan tombak dan segera mengalir keluar darah dan air. Dan orang yang melihat hal itu sendiri yang memberikan kesaksian ini dan kesaksiannya benar. Sebab hal itu terjadi supaya bagaimana genaplah yang tertulis dalam kitab suci, tidak ada tulangnya yang akan dipatahkan. Genaplah bermaksud dipenuhi. Dan ada pula nas yang mengatakan mereka akan memandang kepada dia yang telah mereka tikam. Melihat kata-kata yang direkodkan di sini, mengingatkan kita buku Yesaya bab 53. Dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Ini adalah seolah-olah Nabi Yesaya menaiki mesin masa ke zaman Yesus dan melihat. Kemudian dia menulis dengan setepatnya 700 tahun lebih awal. Kita harus ingat bahwa Alkitab mempunyai ciri-ciri ini. Jadi, Yesus yang datang ke bumi ini pada 2000 tahun dahulu juga mengajar kita ciri-ciri Alkitab. Mari kita lihat buku Lukas, bab 24 ayat 25. Bab 24 ayat 25. Hai kamu orang bodoh, betapa lambannya hatimu, sehingga kamu bagaimanakah? Tidak percaya segala sesuatu yang telah dikatakan para nabi. Mudah saja jika mereka hanya percaya secara mutlak, tetapi mereka berfikir, haruskah aku percaya? Jadi Yesus berkata, hai kamu orang bodoh, bukankah Mesias harus menderita semuanya itu untuk masuk ke dalam kemuliaannya? Lalu ia menjelaskan kepada mereka apa yang tertulis tentang dia dalam seluruh kitab suci, mulai dari kitab-kitab Musa dan segala kitab nabi-nabi. Hati kita harus yakin terhadap apa yang tertulis dalam Alkitab. Kita tidak perlu ragu-ragu untuk percaya. Mari kita pastikan ini melalui ajaran lain dalam buku Matius, bab 26. Mari kita lihat buku Matius, bab 26, ayat 51. Tetapi seorang dari mereka yang menyertai Yesus menghunus pedangnya dan menentangkannya kepada hamba imam besar, sehingga putus telinganya. Maka kata Yesus kepadanya, masukkan pedang itu kembali ke dalam sarungnya, atau kau sangka bahwa aku tidak dapat bersuruh kepada Bapa-Ku, supaya ia segera mengirim lebih dari 12 pasukan malaikat membantu aku? Jika begitu, bagaimanakah akan digenapi yang tertulis dalam kitab suci yang mengatakan bahwa harus terjadi demikian? Apakah firman Yesus tentang ramalan Alkitab? Dia mengakui bahwa semua yang tertulis dalam Alkitab berasal dari Roh Tuhan dan pasti akan dipenuhi, tepat seperti yang tertulis, bukan? Walaupun kamu melakukan ini, ramalan pun tidak akan gagal dipenuhi. Masukkan pedangmu kembali ke dalam sarungnya. Melalui firman Yesus ini, kita dapat memastikan bahwa apa yang tertulis dalam Alkitab pasti dipenuhi, bukan? Kalau begitu, apakah yang tertulis dalam buku Wahyu bab 21 tentang surga yang akan kita pergi? Tuhan menyediakan kita bahwa sana tidak akan ada lagi maut, tidak akan ada perkabungan, ratap tangis, atau kesakitan. Kegembiraan baru akan diciptakan hari demi hari, agar kehidupan kita berlimpah-limpah dengan sukacita, bukan? Dan dalam buku Wahyu bab 22, ayat 4 hingga 5, kita akan selama-lamanya melakukan apa di surga?
Kita akan memerintah sebagai raja. Tuhan menyediakan kita tentang perkara yang akan berlaku pada masa depan. Kita dapat pasti bahawa semua yang tertulis dalam Alkitab yang kita lihat setakat ini ialah peristiwa yang pasti akan berlaku. Syurga yang kekal, yaitu langit baru dan bumi baru yang akan datang tidak lama lagi. Jadi, janganlah kita hilang harapan syurga. Tidak kira betapa hebatnya kemuliaan yang diberikan syaitan di bumi ini, Yesus mengatasi godaan itu, bukan? Syaitan menunjukkannya kemuliaan semua bangsa di dunia dan berkata, "Sujudlah menyembah aku," yaitu tunduk kepadanya. Dia menyuruh Yesus tunduk dan mematuhinya. Tetapi apakah yang Yesus katakan? "Enyalah iblis, hanya kepada Tuhan sahaja engkau berbakti." Yesus mengajar kita bahawa apa yang harus kita sembah di bumi ini bukanlah kekayaan, kemasyhuran, pengetahuan, dan lain-lain. Tuhan sahajalah yang harus menjadi objek ibadah kita. Alkitab memberitahu kita bahawa syurga dan neraka memang wujud. Kewujudan syurga ialah kebenaran dan fakta. Begitu juga dengan neraka. Jadi tolonglah berusaha dan bekerja keras untuk berkongsi firman Tuhan yang mempunyai berkat dengan keluarga fizikal, kawan, kenalan, dan jiran, agar tahun ini akan menjadi tahun yang penuh rahmat. Semua ahli keluarga Sion kita yang memegang iman di tengah-tengah pelbagai cabaran, bercerialah. Sekali lagi, semua ahli keluarga Sion, tolonglah menjadi anak-anak syurga yang dapat pergi ke syurga tanpa seorang pun ditinggalkan. Dengan ini, saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian terima kasih.